Putus. Patah pengaitnya. Bagus. Itu lagi. Kan sebentar ditarik juga pasti tak kikis. Ah, bukan begitu carikat. Proses evakuasi. Ini lewat sini bagus ya. Terus. Maksudnya jam diri sini nanti ya. Mantap. Oke. Pelan. Awas, selingit yang. Sabar. Trek. Sabar, belum. Sabar. Masuk di dalam. Kasih di dalam ya.
Ayo.